Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Global Hijrah edisi 30 November bersama saya Kadizah Faisal. Manis di bibir tetapi pahit di bumi Gaza. AS dan Israel sekali lagi mencipta naratif kemanusiaan atas nama pelan pembahagian Gaza. Rancangan yang nampak macam pemulihan selepas perang, namun sebaliknya tersimpan agenda penindasan yang sedang disusun. Konon mahu membina semula wilayah yang hancur, tetapi realitinya strategi itu dibalut dengan bahasa diplomatik yang sebenarnya mahu memecah masyarakat merampas hak tanah dan mengukuhkan dominasi Israel secara senyap. Alternatif Safe Communities di Gaza, rancangan ASC itu disokong Jabatan Amerika Syarikat sebagai sebahagian daripada pelan AS Israel yang akan membahagikan wilayah Palestin itu kepada dua bahagian. Di atas kertas, ASC dijual sebagai usaha kemanusiaan memindahkan rakyat ke kawasan lebih selamat dan membina sebuah hidup. Namun, apabila diteliti, ASC lebih mirip kepada sebuah projek kejuruteraan geopolitik yang mengalihkan rakyat Palestin ke zona dikawal Israel. Sementara kawasan besar Gaza dibiarkan bergantung kepada takdir dan runtuhan. Di bawah pelan paksa ini, Gaza dibahagikan kepada dua, iaitu zon hijau yang dikawal Israel dan kuasa antarabangsa manakala zon merah kekal milik Hamas. Liciknya ASC ini, hanya zon hijau yang meliputi 53% keseluruhan Gaza dijanjikan pembangunan. Manakala zon Palestin dibiarkan menjadi bandar hantu. Inilah realitinya. Pembinaan hanya berlaku di mana Israel mahu ia berlaku bukan di mana Palestin hidup, bukan di mana mereka berasal dan bukan di mana kehancuran paling dahsyat berlaku. Terdapat juga kabar angin bahawa pelan ini akan menggunakan unit seperti kontena bagi menempatkan 20,000 hingga 25,000 rakyat Gaza. Ini meletakkan nasib 2.2 juta rakyat Palestin dalam risiko. Sama ada hilang tanah dan kedaulatan negara atau penafian hak kembali Malah lebih menakutkan hilangnya identiti Palestin. Kebimbangan antarabangsa terhadap pembahagian kekal Gaza bukanlah paranoid kosong. Israel sudah lama berangan tentang koridor keselamatan dan pembahagian bandar yang berpotensi memisahkan Rafah dan Han Yunis. Malah menteri kewangan Israel pernah menggelar Gaza sebagai bonanza hartanah yang sedia dibangunkan. Malah pembahagian Gaza bukan pemulihan, ia adalah pengukuhan penderitaan. Naratif pembangunan hanyalah topeng, janji keselamatan hanyalah dusta. Hak Palestin dicincang, sejarah serta identiti mereka sedang dipadam perlahan-lahan. Jika dunia benar-benar peduli keadilan, pelan ini harus ditolak sebelum drama paling pahit ditayang di Gaza. Walaupun Israel terus mencabuli gencatan senjata, rakyat Gaza tetap mencuri ruang untuk bernafas, membina semula hidup yang diremukkan perang. Di sebalik runtuhan yang masih hangat dengan bau kehancuran, rakyat Gaza mencipta kembali detik-detik kehidupan yang pernah dirampas. Tekadnya semangat mereka ini membuktikan bahawa Gaza belum kalah. Di tengah perang yang menghancurkan ekonomi Gaza sehingga wang sendiri pun tak laku, Manal bukan sekadar membaiki shilling hidupnya, tetapi juga harga diri dan ketabahan sebuah masyarakat. Setiap pagi Manal Al Saadani memikul sebuah meja kecil dari Camp Al Burij ke pasar Nusirat hanya untuk mendapatkan rezeki daripada membaiki wang kertas yang rosak. Wang Koyang menjadi punca rezeki dan Manal menjadi tempat bergantung ramai warga yang tidak lagi mampu menggunakan duit mereka di kedai. Kan dia takut bidan dil, sar ta salih flus. Walhamdulillah lagit kull al-shari' wa qad ma'i wa Kul amshi al-20 shekel, khud a'mal lna ya bi shekel 2 shekel, amshi aqul alhamdulillah. Suara Manal sarat letih, namun dia tidak mahu menjadi wanita yang lemah perang bukan sahaja meruntuhkan bangunan mahkamah Gaza, ia turut meranakkan seluruh sistem kehakiman. Peguam muda Fadi Al-Fatib kehilangan rumah, kereta dan pejabat. Namun di sebalik kehancuran, dia sempat menyelamatkan lesen guamannya dan kini ia menghiasi kafe kecil yang dibukanya tujuh bulan lalu. Menaudit al-amal qadai, seperti yang ada sebelum 7 Oktober, insyaAllah akan lebih baik. من خلال كيف ini menjadi tempat penduduk Gaza melarikan diri dari kesuraman. Malah pelanggan yang datang untuk kopi ada kalanya pulang dengan nasihat undang-undang percuma. Dua tahun tanpa sekolah ibarat siang tanpa cahaya. Di Gaza City, halaman sekolah Al-Luluah Al-Katam yang dipenuhi debu bertukar menjadi kelas terbuka. Tiada uniform, tiada buku teks lengkap, dijanji ilmu mengalir. Bermakna kira kira setengah jam di jalan, dan saya dengan anak-anak saya, انا بتعذب وطبعا لما توقف الحرب انا كثير بكون مبسوطه بس لما ترجع الحرب بزعل كتير لانه فيش تعليم فيش شيء فيش حياه اصلا في غزه بتصير دي غزا كهيدوبان بُكأن سسواتو يان دي بري يا مروح يان دي برتحان كان ستياب هاري ولا بوندين ميجي كتشيل لاس دان كيفي كتيل دي بتجالان. bertemu kembali. Asia Tenggara minggu ini berdepan tekanan cuaca paling ganas. Ribut senior di Selat Melaka malah banjir besar di Sumatera dan Thailand. Setakat ini, lebih 300 nyawa melayang di muka alam. Ini bukan uh, cuaca luar biasa. Ini tanda rantau Asia Tenggara memasuki era baharu uh, di mana ribut kecil boleh melumpuhkan negara. Malah sehari hujan boleh cetus tragedi. 电电电脑版的。 Jika dibandingkan dengan banjir besar Thailand 2011 yang meragut lebih 800 nyawa, negara gajah putih itu dikatakan berdepan bencana sekali dalam tempoh 300 tahun. Hujan lebat selama beberapa hari menyebabkan sungai utama melimpah dan tanah runtuh menyapu habis rumah dan jalan raya. Kejadian ini jarang berlaku dalam sejarah moden negara itu sekaligus menunjukkan bahawa pola cuaca ekstrim melampaui rekod berat empat lamanya di Sumatera Utara dan Aceh Indonesia situasinya lebih dahsyat akibat penangan ribut trafikah Setakat hari ini, 303 maut, manakala lebih 200 lagi masih hilang. Belum dikira lagi berapa banyak bangunan musnah. Malah ada lagi penduduk di kawasan terpencil terputus hubungan. Banjir disifatkan luar biasa itu berlaku akibat gabungan hujan monsun dan ia diburukkan lagi dengan aktiviti penggondolan hutan. Dampaknya apa? Itulah tadi rumah tenggelam. Kita sudah lima hari, lima malam ini kita nggak tahu lagi lah kita kan, uh, sebagian kampung dah tenggelam. Duit pun nggak laku, bantuan pun belum masuk ni bang. Serius. Sudah lima hari lima malam cuaca terang di kampung kami semakin naik. Malaysia sebagai negara jiran turut menerima kesan domino. Bahkan fenomena ini memberi amaran bahawa cuaca ekstrim berlaku lebih kerap, lebih ganas dan rantau ini semakin rapuh terhadap perubahan iklim serta kelemahan infrastruktur. Ia bukan sekadar alam murka, ia amaran bahawa kelemahan perancangan dan mitigasi memburukkan tragedi. Dan tahu ini sedang diuji dan nyawa dipertaruhkan. Apa yang pasti masa depan ASEAN kini bergantung keberanian untuk bertindak sebelum tragedi alam bertindak lebih dahsyat. Baik sekian Global Hijrah edisi 30 November. Lagi kupasan mendalam isu antarabangsa dan dunia Islam dalam Global Hijrah minggu depan. Saya Azizah Faisal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam.